Assalamualaikum dan apa khabar semua. Terima kasih kerana menonton video saya. Kenalkan saya Nazmi Ismail. Untuk video ni, saya nak terangkan kepada anda cara untuk baca lukisan PNID diagram untuk heat exchanger Okey, apakah itu PNID? PNID adalah piping and instrumentation diagram. Ha, so dia mewakili ada sistem pipe kat sini. Okey dan ada simbol equipment dan dia ada simbol instrument yang berfungsi untuk mengawal proses tersebut. Okey. So, fungsi heat exchanger adalah untuk mengalihkan haba di antara dua ataupun lebih cecair ataupun gas ha, bagi tujuan pemanasan ataupun penyejukan dalam proses tersebut. Okey. Jadi sekarang kita terus proceed kepada cara untuk baca PNID diagram untuk heat exchanger ni. Jadi anda tengok simbol untuk heat exchanger berada dekat tengah ni. Okey. Dia bulat dan dia ada macam coil tu kan. Ha, coil tu mewakili tube lah. Sebagai mana yang anda tahu. Dalam heat exchanger dia ada shell. Dalam shell tu ada tube. Shell tu macam tempurung lah yang kat luar tu kan. Ha, dalam tempurung ataupun shell tu ada tube. Okey. So kat sini dia di label sebagai E-101. Okey. Kita terus proceed kepada belah kiri terlebih dahulu. Okey, dicari yang hendak dipanaskan adalah ni, cold fixed stock in. Ha, yang ni yang kita nak panaskan sekarang. Okey, jadi cold fixed stock in ni dia masuk ke dalam pump ni. Okey, nampak? Ini adalah centrifugal pump. Centrifugal pump dekat dalam dia ada impeller yang difungsikan oleh motor. Alright. So anda tengok kat sini dia ada HS101. HS tu maksud dia hand switch. Ha, maksudnya kita boleh buka dan tutup pump tu. Kalau kita nak pump tu berjalan, running, tekan on. Ha, kalau kita tak, tak, nak dia berjalan, nak tutup, tekan off lah. Okay, di mana dia hantar electrical signal. So, electrical signal untuk lukisan PNID diwakili oleh garisan dash ataupun garisan garisan putus-putus. Menghantar electrical signal kepada motor. Motor tersebut memusingkan impeller dalam centrifugal pump untuk membolehkan cecair ataupun cold fix stock ni dipam menuju ke dalam heat exchanger. Okey, lepas pam, kat sini anda nampak ada dua garisan menegak tu, itu adalah orifice plate. Ia bertindak sebagai sensor, menghantar sensor kepada FT. FT ni adalah uh, flow transmitter. Ha dia macam meter lah. Anda boleh tengok dia punya bacaan flow rate tu kan. Ha itu FT eh. FT Kemudian flow transmitter ni dia convert sensor tersebut kepada direct current electrical signal menuju ke FIC. FIC adalah flow indicator and controller yang berada dekat control roomlah. Okey. Kemudian menghantar electrical signal ke FY. FY ni adalah adalah converter ataupun transducer. yang menukarkan electrical signal kepada pneumatic signal. Biasanya kita akan letak kotak ada I slash P ha, Maksudnya menunjukkan ada pertukaran signal Daripada electrical kepada pneumatic signal Untuk PNID diagram Simbol untuk garisan untuk pneumatic signal Diwakili oleh garisan Garisan macam ni lah Dia straight line ada strike Ada double strike Okay Okay kemudian Sini adalah FCV ni adalah Flow control Valve. Okay. So, dia masuk cecair cair yang cold feedstock A ni masuk melalui flow control valve okay. dan masuk ke dalam inlet heat exchanger tu dan dia masuk dalam tube tu lah. Dalam tube. Okay. Dia masuk dalam tube tu. Yang steam ni pula masuk dalam shell ni. So, mak maksudnya berlaku pertukaran haba, peralihan haba daripada steam ke cold feedstock tersebut. Membolehkan dia keluar sebagai hot feedstock. Okay. Boleh faham eh? Kemudian kat sini pula, anda tengok dia ada transmitter. Okay. Temperature transmitter. Kalau TT adalah temperature transmitter. Ha, so, dia akan dapat sensor. Okay. Temperature. Dia dapat bacaan temperature. Kemudian hantar signal ke TIRC. TIRC adalah temperature indicator recorder dan controller yang terdapat dekat dalam control room tu. Dan dia disambungkan dengan menggunakan electrical signal dengan TAH dan TAL. Apakah itu TAH? TAH adalah temperature alam high. Manakala TAL adalah temperature alam low. Okay, temperature alam high berfungsi untuk uh, berfungsi sebagai alarm lah. Maksudnya dia akan bagi amaran kalau temperature tu terlampau tinggi. Manakala TAL dia akan bagi amaran kalau temperature tu terlampau rendah. Ha, dia akan ada bunyi beep lah tit, tit, tit. Ha, so, orang yang berada dalam control room pun dapat alert dengan perubahan temperature yang berlaku pada hot fix stop out. Okay, kemudian TIRC ni dihantar electrical signal ke TY. TY ni sama jugalah transducer ataupun kita panggil converter menukarkan electrical signal kepada pneumatic signal di mana pneumatic signal ni masuk ke dalam TCV iaitu temperature control valve untuk bertindak balas lah sama ada nak buka ataupun nak tutup. Okey. Okey, boleh faham eh? Itu untuk aliran cold fixed stock menjadi hot fixed stock melalui heat exchanger. Okey, sekarang kita fokus kepada steam in. Okey, steam ni masuk kat sini. Ni kita panggil steam header lah, steam header. Okey. Kemudian kat sini dia ada PT iaitu pressure transmitter. So fungsi pressure transmitter dia akan dapat bacaan pressure lah tekanan steam yang lalu kat sini dan dia hantar electrical signal ke PI. PI adalah pressure indicator. Okay, yang berada dekat dalam control room tu lah. Okay. Kemudian kat sini dia ada PAL iaitu pressure alarm low. Maksudnya kalau tekanan tu terlalu rendah, dia akan alarm ni dia akan beep lah, dia akan bagi alert. Okey, kemudian setelah dia lalu kat sini, Dekat depan ni dia ada orifice. Macam tadi yang saya sebut tu. Ini adalah simbol untuk orifice bagi PNID. So orifice ni berindah bagai sensor yang hantar signal kepada yang hantar sensor kepada FT iaitu flow transmitter. Di mana flow transmitter menukarkan sensor tersebut kepada electrical signal menghantar kepada FR. FR ni berada dekat dalam control room lah iaitu flow rate recorder. Ha, dekat dalam control room. Okey. Kemudian kat depan lagi dia ada TT 103. TT tu adalah temperature transmitter. Okey. Dia hantar electrical signal kepada TI iaitu temperature indicator yang berada dekat dalam control room. Okey, yang FT ni fungsinya okey, kenapa perlu ada FT? Dan kenapa perlu ada FR ni? Okey. So sebab uh, bagi membolehkan proses peralihan haba yang berlaku kat dalam heat engine ni berkesan lah. Ha, kalau macam steam tu dia punya flow rate dia kurang ha, maksudnya tak mencapai apa yang diperlukanlah untuk memanaskan hot fit stock that's why kita perlukan flow transmitter untuk dapatkan bacaan flow rate steam in tersebut Okey kemudian kat sini dia ada HV HV ni maksudnya hand valve ataupun manual valve maksudnya valve tersebut boleh buka dan tutup secara manual menggunakan tanganlah Ah ha, dia label sebagai HV 102 Kemudian kat depan tu dia ada TCV. Temperature Control Valve 102. Di mana TCV ni macam tadi yang saya explain pada anda contohlah. Contoh heat hot heat stock ni suhu dia terlampau tinggi so dia akan tutup lah bagi membolehkan steam ni stop. Dia tak akan masuk dalam ni. Untuk kembalikan ke suhu yang normal lah. Untuk kembalikan hot heat stock ni hot ni kepada suhu yang normal. Okey. Kalau telah rendah, dia akan buka lah. Dia akan berlaku regulation lah sama ada flow bertambah ke. Okey, sama ada temperature dinaikkan ataupun seumpamanya untuk memastikan proses tersebut mencapai apa yang diperlukan. Kemudian setelah melalui temperature control valve ni, dia masuk dalam heat exchanger dan maka berlakulah pertukaran haba antara cold feedstock dengan steam tersebut. Dan steam tu Okey, sebagaimana yang kita tahu, bila steam tu dia dia mengeluarkan haba, merebeskan haba, melepaskan haba, dia akan bertukar menjadi kondensat. Dia akan terkondensasi menjadi kondensat. Okey, boleh faham kan? Itu secara kimia ni lah. Okay, kalau anda tengok kat sini, dekat heat exchanger ni, dia ada attach satu lagi instrumen iaitu PT. Iaitu pressure transmitter. Ha, di mana pressure transmitter ni, dia hantar electrical signal kepada PI. Pressure indicator dekat dalam control room tu lah. Okey, So hopefully anda faham tentang penerangan saya kepada untuk P&ID diagram ni untuk heat exchanger. Okey secara kesimpulannya uh, heat exchanger adalah untuk peralihan haba uh, untuk proses pemanasan atau penyejukan. Ah uh, alright. Jadi semua instrument-instrument yang saya cerita pada anda tadi adalah berfungsi untuk mengawal ataupun regulate ataupun nak control uh, bagi membolehkan proses tersebut mencapai apa yang diperlukan. Alright? Okey terima kasih kerana menonton video saya teruskan follow saya YouTube channel saya Nazmi Ismail untuk lebih tutorial dan update sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh